rundingan kerusi sudah selesai. Sasar 6 kerusi parlimen dan 9 dun. 4 kerusi tradisi di Pulau Pinang diteruskan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Rundingan kerusi sudah selesai. Gerakan dan Perikatan Nasional sudah bersiap sedia hadapi pilihan raya umum ke-15 walaupun pada awalnya menolak pembubaran parlimen. Rundingan kerusi di peringkat parti gerakan sudah selesai. Sekarang dalam rundingan akhir di peringkat tertinggi Perikatan Nasional. Persidangan Perwakilan Nasional ditunda. Gerakan menangguhkan Persidangan Perwakilan Nasional ke-51 yang dijadualkan berlangsung pada 12 dan 13 November ini. Ini disebabkan untuk memberi laluan kepada jentera-jentera parti membuat persediaan bagi menghadapi pilihan raya umum ke-15. Sasar 6 kerusi parlimen dan 9 dun. Gerakan Perak menyasarkan 6 kerusi parlimen dan 9 kerusi Dewan Undangan Negeri pada pilihan raya umum kali ini. Gerakan Perak akan membuat yang terbaik daripada sebelum ini dan akan memastikan kemenangan memihak kepada Perikatan Nasional. Hasrat bertanding di Parlimen Rasah. Gerakan Negeri Sembilan berhasrat untuk bertanding di Parlimen Rasah pada pilihan raya umum ke-15. Ini merupakan kali pertama untuk Gerakan Negeri Sembilan bertanding di kerusi parlimen. Ketengahkan 80% muka baharu. Gerakan akan ketengahkan 80% muka baharu yang akan bertanding pada pilihan raya umum ke-15 nanti. PRU kali ini amat penting bagi gerakan untuk terus bergerak ke hadapan bersama-sama dalam perjuangan Perikatan Nasional membentuk kerajaan. Siap sedia bantu parti komponen. Kira-kira 7,000 ahli gerakan di Kelantan sedia membantu Perikatan Nasional untuk memenangi pilihan raya umum ke-15. Kesemua jentera mereka kini memberi fokus kepada Parti Peribumi Bersatu Malaysia dan PAS. 4 kerusi tradisi di Pulau Pinang diteruskan. Gerakan Pulau Pinang berhasrat untuk meneruskan bertanding di 4 kerusi tradisi pada pilihan raya umum kali ini. Antara yang pernah menjadi kerusi tradisi parti gerakan sebelum ini adalah Batu Kawan, Bukit Bendera, Julutong dan Tanjung. Menteri PN bertindak demi kepentingan rakyat. Gerakan Pulau Pinang menegaskan tidak salah jika 12 orang menteri PN bersama-sama menandatangani surat kepada Yang di-Pertuan Agong kerana mereka bertindak demi kepentingan rakyat. Beliau berkata ramai pakar menunjukkan bahawa dalam beberapa bulan ini, banyak negeri di negara kita menghadapi ancaman musim terkujuh. Jadi, tidak perlulah pilihan raya umum perlu diadakan ketika ini. Ketidakcekapan DAP dalam isu pembubaran parlimen. Mesyuarat DAP Pulau Pinang sebelum ini juga bersetuju untuk mengadakan pilihan raya serentak tetapi kini ditolak Pakatan Harapan. Ini menunjukkan Pakatan Harapan dan DAP tidak sependapat. Adakah Chow Kuan Yew dan Lim Guang Eng sudah tiada kuasa dalam Pakatan Harapan? Sekian sahaja daripada saya, Aiman Zulkifli, Gerakan News. Terima kasih.